sekarang ni perasan tak, memang batuk lama, baik orang dewasa ataupun budak-budak. Saya ada video yang puluhan ribu view tentang batuk lama. So, apa yang macam mana you nak legakan batuk tu? Dah ramai yang dah cuba ubat batuk, tak jadi juga kan? Dah rasa macam ubat batuk ni dah sintetik, risau juga nak minum banyak-banyak. Tapi kerap batuk. Okay, apa yang berlaku bila batuk? Maksudnya berlaku inflamasi. Berlaku inflamasi ataupun radang di bahagian kita punya saluran ni lah. Jadi rasa geli, simptom inflamasi, rasa geli, rasa sakit, rasa pedih. So, apa yang saya amal, family saya amal menyebabkan saya tak perlu minum ubat batuk. Tapi kita buat dengan cara yang selamat, dan benda tu orang bantu untuk preventif kita jadi daripada kerap batuk. Saya amalkan omega 3. Omega 3 yang high quality, tinggi EPA DHA, yang bantu untuk bagi kekuatan kepada sel kita. Sel kita tu di sekeliling ni tu adalah lapisan omega yang bantu untuk lawan radang. Jadi kalau tengah batuk teruk pun, kalau kita kunyah, dia akan bantu untuk legakan. Jadi tak jadi geli. Sebab geli tu pun simptom berlaku radang. Tapi kalau kita amal selalu, insya-Allah kalau batuk pun tak lama. So nak dapatkan omega khas untuk batuk yang boleh naikkan imun, boleh klik link di bio, hubungi kami, ataupun boleh tengok related video. Saya ada share tentang full option untuk produk-produk kesihatan berdasarkan semula jadi untuk anda ataupun family anda amal tanpa kita rasa takut.